Kopi. Lupa nak bawa ikan keli. Nak masak tempoyak tak apa. Pukul 10 ni. Tengok balik. Hari ini rancak. Di sini rancak. Di sana rancak berdosa. Yeah. Di sana mau rancak. Di mana-mana rancak. Mana-mana rancak berdosa. Yeah. Berdosa. Mana-mana rancak. Yeah. Berdosa. Are you ready? Hey, think you can tell us what to do? You think you can tell us what to do? Degenerate into something fool. We just got tired of doing what you told us to do. That's a brace, boy. Yeah. That's a brace, little man. Break it down. Degeneration. Degeneration. Think you can tell me what to do? Who you're talking to? Well, you better get used to the way the ball bounces. I see what you got, it measures in ounces. But that's a brace, boy. Yeah, that's a brace, little man. Break it down. Degeneration. Degeneration. Think you're a big man? Treat you like you're a little man. Yeah. Break it down. Allahu Akbar. Ikut. Gemuk. Gemuk. Sini sikit ya. Sama-sama. Itu tersangkut kan. Ketik. Uish. Ya Allah, ya Allah. Jaga ya. Baik siang tu. Besar tu. Hey, dia tak boleh cakap standby siang. Dia takut. Hey, kemai dia baru. Tu banyak tu. Dia nak kemai. A few moments later. Dah. Right. Terbaik. Ada belanja. Tuh, dia datang sini ni. Yes. Yes. Datang. Tolong. Takut dia meronta. Wow. Dia lawat. Alhamdulillah. Dia lawat. Oh, kena. Diorang kata video lama. Dua kata. Kenapa bunyi tu? Oh, sedap ni. Dia panggil. Oh, mau ikut ambil ni. Oh.
Ramzan Cisik Kasar. Right, cantik abang. Oh, kasih depan, kasih full. 1 oh. 2 3 nah. Tu pun wine. Oh, kita lagi dari besar. 2.5 kan? 2.5 kan? Oh! Ah, putih. Oh. Oh my god. Hey, that's pretty good. Okay, like guys. So kita dah dapat ini hasil dia. Hasil kita with Zeki. So, jom kita tengok apa isi dia. Alright, let's go. So guys, kali ni first time Zack join TikTok daripada MNI Tackle ni. So kita beat rezeki pula, termenang pula jackpot. Okay, so korang kalau korang nak dapat jackpot juga, harga perpatutan kurang daripada 200 je guys. Dapat combo, korang boleh follow live diorang, korang beat lah kau-kau. Dah lah murah gila, jackpot pula tu. Packaging pula terbaik. Kiri kanan dia ikat. Oi. Awas Sima. Awas Sima. Tengok dia punya packaging. And then kita dapat, apa entah nama ni, Daiwa. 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 Right. Thank you. So total ni dia menang. Rod Zack ni dah datang dah rupanya semalam. Tapi abang JMT ni dengan yakinnya dia pergi tak gambar rumah jiran. Dia pergi letak kat rumah jiran. So terpaksa lah Zack nak kena panjat rumah jiran pergi ambil. Sebab jiran pula outstation tak dapat lah rasmi dekat sini. So kita pergi malam. Kita try malam tengok. Gila guys dia punya packaging. Kau tengok dalam-dalam dia. Huh, semua terjaga rapi. Dah, korang pergi like, korang follow je dia punya live. Korang beat jackpot. Oh my god. Oh, ni jauh. Kan dah agak tadi kan. Ada jalan yang gede. Pelan-pelan. Jangan jangan sangat. Tak tarik tu. Tak masuk tu. Habis tu. Habis tadi ni. Sudah. Lagi tu. So ni. Ah. Kalau pakai tarik lah, dia tarik sama buat. Boleh pakai tarik tangan. Sama buat tu. Oh. Habis tali dah tu. Habis tali tu. Kena. Maklumlah kita punya budak kecil. Ini kecil tali ni. Tarik dululah. Tarik tangan dululah. Tarik sini. Masuk dulu lampu mah? Masuk dulu lampu dah. Ada suluh lampu mah? Suluh lampu. Tak lampu yang kepala tu.
Ya, dah suruh dah. Nampak tak kat bawah? Kau nampak? Besar Kamal. Abillah kita punya ni. Besar ni Kamal. Kita ke tepi ni. Tepi. Besar ni. Boleh. Kasih lampu kan. Ini patin muncung ni. Ini kali tiga. Cantik patin ni, sedap ni. Dia parking kiri juga bang. Tengok dengan 2.4 kilo setengah. 300 lah. Ada player.